I love you oh, yeah. I love you No, no, no Kita bukan nak cakap pasal ungkapan cinta Sekarang ni kita nak belajar So, kita nak bercakap sebenarnya pasal ungkapan yang lain Hai guys, saya Haris Anwar Host Edu Dulu untuk subjek matematik Selamat datang ke topik ungkapan kuadratik dan persamaan kuadratik kami harap dengan adanya edu dulu ianya dapat membantu anda lebih bersedia untuk kelas dan juga peperiksaan anda. So ungkapan apa yang kita nak belajar ni ya hari ni? Ungkapan kuadratik adalah ungkapan yang berbentuk ax 2 campur bx campur c. Jadi kalau kuadratik dia mesti kena ada benda ni wajib. Wajib dengan ABC sebagai pemalar di mana A bukan O eh, A bukan kosong dan X sebagai pemboleh ubah Ingat je, ABC sebagai pemalar bukan dessert tau <tuh> bukan air batu campur yang korang dapat dekat warung-warung tu tau Ni ABC sebagai pemalar Ciri-ciri ungkapan kuadratik ialah ialah dia mesti mengandungi satu pemboleh ubah saja. Tidak kira X ataupun B ataupun D ke ataupun Z ke ataupun apa-apa. Asalkan hanya satu pemboleh ubah. Selain itu, kuasa tertinggi bagi pemboleh ubah ialah dua saja. Nombor dua, nombor dua, nombor dua lah. Ini adalah antara contoh ungkapan kuadratik ni. Ini, ini, ini. 3X2 campur 5X campur 7. Itu contoh pertama. Contoh kedua, 1 campur 3W tolak 3W square. Nombor tiga, 45P campur 6P square. Jadi ketiga-tiga ni adalah ungkapan kuadratik. So macam korang tahulah tadi apa yang saya terangkan tadi kan. Nampak kan? Boleh, boleh dapat kan? Ha. Hasil darab dua ungkapan linear akan menghasilkan ungkapan kuadratik. Contohnya dalam kurungan 2X campur 3 dalam kurungan 3X tolak 5. So bila korang darab kedua-dua benda ni kau akan menghasilkan 6x2 tolak x tolak 15. X ni maknanya 1x lah. So, kaedah pertama. Anggapkan 2x campur 3 sebagai satu sebutan tunggal. Dan darabkan dengan setiap sebutan dalam 3x tolak 5. Kaedah kedua, senang je. Dua ungkapan linear ini didarabkan menggunakan empat langkah ini. Nombor satu, darabkan dua sebutan pertama bagi setiap ungkapan linear nombor 2 darabkan dua sebutan luar bagi setiap ungkapan linear nombor 3 darabkan dua sebutan dalam bagi setiap ungkapan linear nombor 4 darabkan dua sebutan akhir bagi setiap ungkapan linear Air sekali jumlahkan hasil darab yang diperoleh daripada keempat-empat langkah itu. Ha, macam ni punya mudah je kan? <tipun> Confirm lulus lah exam <tipun> macam ni. Pemfaktoran ungkapan kuadratik adalah satu proses mencari dua ungkapan linear yang hasil darabnya sama dengan ungkapan kuadratik itu. Caranya ialah dengan mencari faktor sepunya bagi kedua-dua sebutan itu. Faktor sepunya tau, bukan sepupu punya. Contohnya, untuk memfaktorkan 2y2 campur 6, Kenal pasti faktor sepunya bagi 2y2 dan 6. Faktor sepunya di sini ialah 2. Untuk ungkapan kuadratik yang berbentuk px2-q di mana p dan q adalah kuasa 2 sempurna. Kita boleh memfaktorkannya dengan menggunakan keputusan a2-b2 sama dengan dalam kurungan a campur p darab a-b. tolak Sebagai contoh untuk memfaktorkan ungkapan kuadratik 25-49y2 Mula-mula kau orang tuliskan dalam bentuk a kuasa 2 tolak b kuasa 2. Kemudian kau orang gantikan a dengan 5, b dengan 7y. Untuk ungkapan kuadratik yang mempunyai faktor sepunya, ia difaktorkan dengan mengeluarkan faktor sepunya itu terlebih dahulu sebelum mencari faktor-faktor lain. Contohnya untuk memfaktorkan 28 tolak 63m kuasa 2. Mula-mula kau faktorkan 7 Kemudian tuliskan ungkapan yang dalam kurungan dalam bentuk A square tolak B square. Wah boleh nampak kan? Tu makin excited nak belajar ni kan? Sebab dah nampak mana mudah ni So memang boleh nampak kan? Boleh tak? Persamaan kuadratik adalah melibatkan ungkapan kuadratik dalam satu pemboleh ubah dan mengandungi simbol sama dengan. Contoh persamaan kuadratik ialah Ok nombor satu 3x square campur 5x campur 8 sama dengan kosong. Ok nombor dua pula Y campur 45 Y square tolak 6 sama dengan kosong. Persamaan kuadratik boleh ditulis dalam bentuk am iaitu dalam bentuk AX square campur BX campur C sama dengan kosong. Di mana kuasa X disusun dalam tetip menurun. Contohnya yang pertama ni. X square tolak 4X sama dengan 10. Nombor 2. 2 tolak 13 pi sama dengan 3 darab dengan dalam kurungan p square tambah 2. Ha. Punca persamaan kuadratik ialah nilai bagi pemboleh ubah yang memuaskan persamaan kuadratik itu. Sesuatu persamaan kuadratik boleh mempunyai sebanyak-banyaknya dua punca. Contoh soalannya, tentukan sama ada X sama dengan 3 dan X sama dengan negatif 2 adalah punca bagi persamaan kuadratik 2x2 tolak x tolak 10 sama dengan kosong. Okay, senang je penyelesaian dia. Masukkan x tadi tu, x sama dengan 3 ke dalam persamaan kuadratik. Oleh itu, x sama dengan 3. Bukan punca bagi persamaan ini. Seterusnya, gantikan x tadi tu dengan negatif 2. Oleh itu, senang je. Negatif 2 ialah punca bagi persamaan kuadratik ini. Settle. Untuk menyelesaikan masalah yang melibatkan persamaan kuadratik, pilih satu simbol yang sesuai, contohnya x, bagi mewakili kuantiti yang ingin dicari. Seterusnya, bentukkan satu persamaan kuadratik dan selesaikan dengan kaedah pemfaktoran sebelum menyemak. Allah, menyemak pula. Menyemak setiap satu punca. Ha, itu pembetulan dia. Contoh soalan, ada satu soalan ni, dalam rajah di bawah. Okey, dalam rajah di bawah ni ada PQRS ialah sebidang tanah yang berbentuk segi empat tepat. Jangan jual tanah ni sebab kita nak buat <tuk> pondok. Sebuah pondok yang berukuran panjang P ke T dan lebar P ke B dibina dalam kawasan tersebut. Panjang pondok itu melebihi lebarnya sebanyak 8 meter. Okey, 8 meter. Jika luas tanah yang berlorik ialah 195 meter persegi So, hitung perimeter bagi pondok itu. Okey, ini jalan penyelesaian dia. Katakan lebar pondok itu ialah X meter. Maknanya X ni kita tak tahulah. So, panjang pondok itu X campur 8 meter. Luas PQRS ialah 540 meter persegi. Luas PTUV ialah X darab dengan X campur 8 meter persegi. Luas tanah yang berlorek ialah bersamaan dengan luas PQRS tolak luas PTUV. So, luas PQRS tolak dengan luas PTUV. So, itulah luas tanah yang berlorek. So, nilai X sama dengan negatif 23. Diabaikan kerana X mewakili ukuran lebar tadi. So, tak ada negatif. Oleh itu, X ialah 15. Jadi perimeter pondok tersebut ialah 76 cm. Eh 76 cm pula. 76 meter. Ha, mudah bukan kalau semua dah faham bolehlah buat pondok kalau dah ada tanah. Boleh juga air tumpang duduk kat atas tanah tu. Okey, jadi terima kasih kerana menonton topik ungkapan kuadratik dan persamaan kuadratik di Edu dulu. Kami berharap ianya dapat membantu adik-adik di -adik dalam kelas dan juga di dalam peperiksaan. Jika ada apa-apa soalan macam biasa, Tinggalkan di ruangan komen di bawah ni dan saya akan cuba untuk menjawab sebaik mungkin. Dan ingat semua ini disediakan khas untuk anda secara percuma. Sila langgani YouTube channel kami Edu dulu dan like kami di media sosial agar kami dapat membawa lebih informasi dan bahan-bahan menarik terus ke gadget anda. Wow. Terus ke gadget anda. Apa lagi? Jomlah kita mengungkap kata-kata kuadratik dengan ungkapan-ungkapan kuadratik. Hai hai, bye bye.